Mahkamah Session Shah Alam menjatuhkan hukuman penjara 6 bulan terhadap dua lelaki warga United Kingdom, UK kerana terbabit sindiket penipuan pelaburan antarabangsa berjumlah lebih RM600,000. Kerajaan akan mewujudkan undang-undang khas bagi membolehkan Suruhanjaya Kanak-Kanak berfungsi sebagai sebuah badan bebas selain bertindak selaku pemerhati kepada isu kanak-kanak di negara ini. Kerajaan Sabah sedang menilai kewajaran penswastaan bekalan air sebagai langkah menangani isu air di negeri itu. Laporan penuh di saluran 501 dan astroawani.com.